Bismillahirrahmanirrahim. Masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, Nabi tengok ada pokok kayu hijau kat bawah. Nabi tanya Jibril, "Ya, itu pokok kayu hijau apa?" Disitulah dulu Musa bersandar manakala dia tak ada tempat berpegang. Ayah hilang, mak tak ada, istana dah tinggal, manusia tak ada yang dikenal. Kadang dalam hidup ini begitu. Allah buat kita hilang pegangan supaya apa? Supaya kita hanya bergantung kepada tali Allah bihab. Bukannya jangan suuzon kepada Allah. Puan mungkin sekarang bergantung pada suami, tak lama selepas tu mati lagi. Kenapa laki aku yang mati? Kenapa tak laki dia? Aku sembahyang, aku baca Quran, aku baca Yasin, aku ikut tazkirah. Husnuzon pada Allah. Inna husni zanni abdi bi. Aku menurut prasangka hamba. Mungkin Allah ingin supaya kita hanya bergantung kepada Allah semata. La haula. Makanya perempuan yang tabah, dia tak menangis. Mati laki dia tak ada. Awak tak menangis? Tak, saya bergantung. Kenapa tak menangis? Memang saya lama dah tunggu. Sebab laki itu tak elok, jahat, tak sembahyang. Oleh sebab itu maka kita husnuzan pada Allah. Anak ada, bini ada, unta ada, kebun ada, berpegang kepada makhluk. Allah uji, Allah matikan anaknya, dia tetap. Allah buat unta lembu mati, kambing mati, tetap. Allah buat pula kebun-kebun yang hijau menguning, layu mati, kering, tetap. Tinggal seorang saja yang tempat dia bersama, rahmah. Maka disebut dalam doa orang menikah, Allahumma arham bainakuma kama rahimta baina Ayyuba wa rahmah. Ya Allah, buatlah mereka berdua berkasih sayang sebagaimana berkasih sayangnya Ayyub dan Siti Rahmah. Rahmah setia. Harta tak ada, anak mati, kambing mati, tanaman kering, tetap cinta kepada Ayyub. Sampai masa ujian, di bawah ujian, jatuh serendah-rendahnya dari kaya raya, hilang semuanya, datang penyakit kulit berulat daging. Tetap. Namun meminta kepada Allah tidak, malu dia. Ayub tak ada minta kepada Allah. Ya Allah, dulu aku elok, rezeki banyak, ini kenapa anak mati, tanaman mati, kering, unta mati, datang pula penyakit kulit. Salah aku apa? Ada Ayub marah kepada Allah. Sampai akhirnya Rahmah tak tahan. Apa kata isteri Ayub? Berdoalah pada Allah, Ayub.
Ketenangan yang betul adalah tenang masa berzikir, tenang masa berselawat. Kadang kita ni jaga pagi tidur, sempit rasa hidup, tak tahu entah apa yang menyusahkan hati. Maka lapangkan. Orang lain dia kata, bila anda nak tenang, pejamkan mata, tarik nafas, tarik, tahan. Kita tak diajarkan macam tu. Kita diajarkan hadapi hidup ini, serahkan pada Allah Subhanahu wa taala, berzikirlah. Apa zikir? Kata ustaz ini banyak-banyak berselawat. Bila engkau susah hati, banyak-banyak berselawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Kata ustaz ini pula banyak-banyak berzikir, afdalul zikri fa'lam annahu la. Kata ustaz ini pula yang paling elok tu tasbih. Subhanallah bihamdihi, subhanallah. Jadi awak amalkan yang mana? Itulah ustaz. Sampai hari ini satu pun saya tak amalkan. Habib ini cakap banyak selawat, ustaz ni cakap banyak zikir tahlil. Ustaz, pilihlah. La ilaha illallah 1000 elok, selawat 1000 elok, istighfar 1000 elok. Malulah mana-mana nak bawa tasbih. Tak usah pakai tasbih, pakai tak. Subhanallah. 3 kali pergi umrah, 3 bawa tasbih balik, 3-3-nya tergantung di kereta. Patutlah kereta tu yang tenang. Yang punya kereta risau. Kita berzikir supaya Allah turunkan ketenangan. Letak tenang tu di mana? Di hati. Yang punya hati ni siapa? Allah. Yang menurunkan ketenangan dalam hati siapa? Wallazi anzalas sakinata. Allah yang menurunkan ketenangan fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang yang beriman. Kadang hati itu macam kopi yang dikacau, kacau balau. Tapi kemudian manakala kita berzikir, terasa dia tenang. Pagi nak pergi ke office, baca dapat dari rumah, makin jam makin banyak. Kalau kita marah, mengamuk, apakah jam itu berjalan? Tidak. Mengamuk macam apa ni? Bukan dia bergerak. Kalaulah kita mengamuk dia bergerak, tentu kita mengamuk, kekejap mengamuk, kekejap mengamuk. Dia tidak akan merubah apapun. Maka banyak-banyak berzikir, banyak-banyak berselawat. Apalagi kita duduk di kota besar, internasional. Nak berangkat pagi, jam, balik jam, di tempat kerja pula banyak masalah. Bila lagi kita nak dapat ketenangan? Maka tak ada jalan lain kecuali hablum, berzikir. Saya malu nak bawa tasbih ustaz. Okey, ada yang sekarang pasang macam ring cincin. Tenang, terasa. Dapat 100. Dapat 1000, ambil gambar. Saya upload. Alhamdulillah dah 1000 pagi ni. Bukan itu. Kita ni beramal bukan nak tunjuk pada orang. Kita beramal untuk kita dengan Allah. Itulah yang disebut dengan hablum minallah. Merasa sunyi di tengah keramaian. Ini ramai, banyak orang, tapi kita merasa sunyi sebab kita berdua sahaja dengan Allah. Manakala kita sendiri, sunyi. Dalam kereta sunyi, tak ada orang, tapi kita pun merasa ramai. Saya ustaz, walaupun saya balik dari office sendiri, seorang saja, tapi saya merasa ramai. Dengan siapa? Ada Michael Jackson, ada Bryan Adams. Bukan dengan dia, tapi kita bersama dengan Allah. Hablum. Kira-kira orang-orang soleh itu apakah tak ada takut dalam hatinya? Sahabat-sahabat Nabi itu apakah tak ada risau dalam hati dia? Abu Bakar Siddiq bukan tangguh, dekat dengan Nabi. Orang pertama masuk Islam lelaki Abu Bakar, perempuan Khadijah.
Budak kecil Sayyidina Ali, hamba sahaya, ini orang paling dekat dengan dia. Tapi manakala dia berada di Jabal Thawr dan dia tengok kaki orang kafir Quraisy sikit lagi nak tangkap. Kaki dah nampak. Dan orang kafir Quraisy maaf cakap, terkencing. Dia kepala dia tengok ke atas, maka tak nampak. Andai dia tengok ke bawah, dia nampak Abu Bakar. Waktu itu Abu Bakar datang. Apa kata Nabi SAW? La tahzan, innallaha ma'ana. La tahzan. Jangan cemas, jangan takut, jangan sedih. La tahzan. Don't be sad. Itulah yang menjadi buku bestseller yang ditulis oleh Aid Al-Qarni dalam banyak bahasa, termasuk bahasa Melayu, bahasa Indonesia. Ditulis asli original bahasa Arab. Jangan takut wahai Abu Bakar. Apa pelajaran yang dapat kita ambil daripada perjalanan Rasulullah SAW ini? Bahwa orang selevel Abu Bakar pun yang dijamin masuk surga, tetap dalam hatinya ada rasa takut, ada rasa cemas, ada rasa sedih, ada susah. Jadi kalau ada orang, aku selepas banyak berzikir ni memang tak ada takut. Awak tak usah lah Ustaz. Abu Bakar pun takut, apa lagi awak abu-abu? Ustaz Somad ada rasa takut? Ada. Kenapa kita hilangkan itu dengan banyak berzikir? Mengusir, menghalau dia dari hati kita. Inilah yang disebut dengan hablum minallah. Innallaha ma'ana. Abu Bakar jangan takut. Idhuma fil ghari. Huma, mereka berdua. Idhuma fil ghari, ketika mereka berdua berada di dalam gua. Idh yaqulu li sahibihi, ketika ia berkata kepada sahabatnya, la tahzan, jangan takut, jangan khawatir, jangan cemas, jangan ngeri. Innallaha ma'ana, Allah bersama dengan kita. Itu juga yang terjadi pada Musa alaihissalam. Ketika Fir'aun mengejar dari belakang, di hadapan mereka Laut Merah. Maju ke hadapan, mati tenggelam Laut Merah. Balik ke belakang, akan ditangkap oleh Fir'aun beserta bala tenteranya. Kemana nak pergi? Apa kata orang Bani Israel? Inna lamudrakun. Musa, sekali ini kita memang mati Musa. Tengok ke belakang. Tengok belakang Musa. Itu Fir'aun dah nak tangkap kita. Di hadapan kita pula Laut Merah. Inna lamudrakun. Kita akan ditangkap. Apa kata Musa? Kalla. Tidak. Inna ma'iya Rabbi. Bersamaku ada Allah. Beza jawaban Musa dengan Muhammad SAW. Coba kita tengok bunyi. Kalau Muhammad SAW, Innallaha ma'ana. Allah bersama kita. Kita ramai. Kalau Musa ada, Inna ma'iya Rabbi. Bersamaku, aku saja, kamu tidak. Kenapa beza cakap Musa dengan cakap Muhammad SAW? Kerana sahabat Musa berbeza dengan sahabat Muhammad ketakutan. Orang yang ketakutan, kita bagi dia semangat. Jangan takut, Allah bersama kita. Sedangkan sahabat Musa, mereka menakut-nakutkan saja. Musa nampaknya tertangkap lagi tadi. Kira-kira sahabat Tuhan selama ni sahabat Musa ke sahabat Muhammad? Bila kawan kita itu ketakutan, pakai jawaban Muhammad SAW. Aku ni takut Ustaz. Macam mana nanti bila aku ditangkap, dibunuh? Kali. La tahzan. Jangan takut. Innallaha ma'ana. Allah bersama kita. Tapi bila ada yang takut-takutkan saya, Ustaz, nanti Ustaz akan ditangkap, Ustaz akan dibunuh, Ustaz akan diculik, bukan katanya. Kalla, sekali-kali tidak. Inna ma'iya Rabbi sayahdin. Bersamaku ada Allah, bersama kamu tidak.